kes Nick Allen ni sebenarnya dah jadi terlampau political dan main kepada sentimen keagamaan. Itu sebab Rena tak nak ulas kes ni until I dapat at least lah dia orang punya summary judgement. So sekarang Rena dah dapat copy judgement tu dan Rena akan cuba explain berdasarkan undang-undang, tapi unfortunately terpaksa masuk juga isu politik sebab benda ni dari politik kan. Sebenarnya legally it's only a jurisdiction issue. Maksudnya, adakah Dewan Undangan Negeri Kelantan ada hak untuk menggubal undang-undang tersebut? Itu je, adakah diorang ada hak untuk buat undang-undang tu dan adakah undang-undang tersebut selari dengan Perlembagaan Persekutuan? Sebab undang-undang negeri, the state government yang akan buat dan laksanakan. So obviously, you tak boleh pakai buat je apa-apa undang yang you suka. Mesti ada guideline, mesti ada terms and condition yang you kena ikut. Dan antara terms and condition tersebut ialah undang-undang negeri tidak boleh digubal kalau dah ada undang-undang sivil yang existing yang menyentuh isu yang sama. Sebab pertama sekali, you tak nak an overlap of undang-undang sebab nanti you pun confused mana satu undang-undang nak guna, benda tu akan jadi messy. Dan kedua, undang-undang sivil ni bukannya bermaksud undang-undang bukan Islam. Ia adalah undang-undang yang telah diluluskan di parlimen. So you kena debate undang-undang ni dalam parlimen dulu sebelum ia diluluskan. So nampak tak, dia bukan isu martabat Islam pun, tak ada orang pun is going against syariah law in general. Benda ni hanyalah isu kuasa Dewan Undangan Negeri. So just because Dewan Undangan Negeri kena ikut terma dan syarat bila diorang nak gubal undang-undang, tak bermaksud that undang-undang syariah tu lemah. Tak bermaksud that undang-undang syariah tu tak ada guna dah. Benda yang salah bukannya dihalalkan pun. Ada je undang-undang lain yang juga setimpal yang boleh digunakan. Dan kalau ada undang-undang syariah lain yang perlu diadakan untuk kebaikan ummah kan, still ada cara untuk kita apply. As long as tak ada existing undang-undang, boleh je apply dengan cara yang betul. As long as it's within the jurisdiction. So tiadalah sekatan di situ. Tapi cara tu kena betul. So kita sebagai rakyat, kita kena cuba untuk tidak terbawa-bawa dengan sentimen agama. Kita jangan samakan kuasa parti politik dengan kestabilan agama kita. It is not the same thing and kita jangan confuse tentang benda ni. Ya betul. Melayu sebenarnya yang jadi pengkhianat kepada bangsa sendiri. Apa bukti dia? Sejarah telah menunjukkan bahawa bangsa Melayu sendiri yang menjadi tali barut kepada penjajah sehingga runtuhnya Kota Melaka yang merupakan sebuah empayar Melayu Islam yang terbesar di kawasan Asia Tenggara ini suatu ketika dahulu. Kerana Melayulah yang sanggup menjual agama, menjual bangsa, menjual maruah dan jati diri sebagai orang Melayu, menyebabkan Melayu itu sendiri berpecah dan hilang kuasa. Lebih 500 tahun kita dijajah, menjadi hina di tempat tanah kelahiran kita sendiri. Kerana apa? Kerana kita berpecah, kerana lemahnya iman kita. Itulah dia Melayu. Dan hari ini, adakah kita nak ulang lagi peristiwa dan sejarah yang lama? Bila kita Melayu ini mula berpecah, adakah kita nak tengok kita orang Melayu menjadi hina di tanah kelahiran kita sendiri? Hanya dengan Melayu kembali kepada Islam, berpegang teguh kepada agama, bersatu padu, barulah Melayu akan dapat nikmat yang pernah kita rasa suatu ketika dahulu. Benarlah pesan Mat Kilau, jaga agama, jaga bangsa, jaga negara, jangan sampai bangsaku tiada negara.